Jin saja. Itu semua menarik selepas ini. Jangan ke mana-mana. Oh, kenalah saya cakap dia tidur. Buruk di dalam itu yang sedang kami bincangkan hangat di studio wanita hari ini. Ya, bukan kita nak mempersendakan siapa, tapi sekurang-kurangnya hari ini kita dapat pengetahuan, kita tahu bagaimana untuk memilih yang di dalamnya juga penting seperti di luar. Kita nak tanya dengan Join. Mungkin kadang-kadang remaja ni bila mengalami satu proses pembesaran, bentuk tubuh pun berubah juga. Dan pastinya pada waktu itu jika mereka mengalami perubahan ataupun pembesaran lebih awal daripada kawan-kawan yang lain, merasa malu. Kadang-kadang bentuk payudara lebih besar daripada kawan-kawan yang lain, dan ada yang sehingga membongkokkan diri mereka, dan benda itu menjadi kekal. Bagaimana sebenarnya seseorang remaja tu boleh menangani isu sebegini? Jadi kebijaksanaan ibu-ibu penting di sini. Kerana anak sendiri pun gadis kan, dia malu nak cakap. Ibu pun malu. Jadi tapi peranan ini di masyarakat moden ini ada peningkatan itu kesedaran. Tapi kalau ramai yang tak diajar, budak-budak ia akan membongkok. Ada yang buat dada besar dapat sakit pinggang pula. Jadi yang penting ialah kerana mentaliti budak-budak ialah bukan ini mentaliti ibu. Ibu ramai yang tahu jaga kecantikan sendiri, tapi when come to anak, tak payahlah belanja banyak-banyak. Tapi ini satu mindset yang salah. Kerana budak-budak pun ada keperluan sama. Dia pun gadis, wanita. Semua keperluan sama. Tak mesti dia umur 30, 40 mesti bayar lebih. Tapi kalau budak itu sudah besar, dia mesti ada dapat sepasang coli yang ngam bagi dia pakai. Baiklah Joanne, ada juga yang bertanyakan ya bahawa apakah pakaian dalam ataupun bra yang sesuai dipakai ketika waktu tidur, dan adakah kita perlu pakai atau tidak? Ramai yang tanya soalan ini. Tapi kalau you fikir sebagai wanita, you pakai coli sehari siang berapa jam? Oh, itu sangat lama. Sudah 12 sampai 14 jam. Jadi untuk pengaliran lymph nodes tak untuk pakai lama. Jadi kalau boleh lepas kerja kat rumah selesa, it's okay to go braless actually. Dan sebenarnya memerlukan keselesaan juga bagi seseorang individu itu. Kita nak dengar juga pandangan beberapa wanita di luar sana berkenaan dengan isu ini. Berapa kerap mereka menukar pakaian dalam? Nanti saksikan. Dan itu depends pada orang. Setengah tu dia mungkin nak something yang details, dalam pun dia ambil tahu juga kan, nak match ke apa ke. Tapi rasanya kalau personally I tak adalah sampai sedetail tu. As long benda tu bersih dan selesa dipakai, I think it's okay. I think minat setengah orang tu memang dia minat kumpul pakaian dalam yang mungkin dia nak corak sama lah, ada certain cartoons ke yang dia suka kan. Tapi itulah, I think semuanya terpulang pada masing-masing punya minat dan bajet lah, I think. Bagi saya lah, kalau perempuan, luar dalam tu penting lah. Sebab bukannya luar je kita nak tengok, dalam pun kita nak tengok juga. So biar nampak menarik lah, luar dan dalam. Rasanya memang perlu sebab okay, just imagine kalau kita tak menitikkan pasal ni, just imagine kita accident. And then mungkin something happen pada kita yang memaksa kita terpaksa buka pakaian. So mungkin dekat hospital tu bila dia buka pakaian tu macam nampak yang bahagian dalam tu macam alamak, luar you nampak cantik tapi dalam alamak apa benda ni kan. So benda tu orang boleh judge you daripada segi you punya keterampilan diri you sendiri, daripada segi sudut kebersihan you dan macam mana you peka untuk bahagian dalam tu. Tapi dia memang penting dan dia juga macam melambangkan maruah you sebagai seorang wanita juga. Okay, macam you sendiri setahun berapa kali you pergi berjalan dengan dalam ni? Kalau untuk saya macam perlu untuk 2 bulan sekali lah. Sebab dalaman tu memang tak semua orang tengok, orang tak nampak, tapi keselesaan diri, kebersihan, hygiene lah. Orang kata kita boleh beli yang bernama handbag, semua kasut, tapi yang bahagian untuk pakaian dalam tu sangat perlu sebab ia berkaitan dengan kebersihan diri kita. Takkan kita nak pakai macam dalam sepasang tu berhari-hari, memang dia tak bagus lah. Dan kalau kita tak menitikkan berat dia, benda ni akan efek juga untuk kesihatan diri dan ini membuatkan dia sangat perlu lah untuk kita. Not that much, I don't know. Not really.
different every day, different styles. Yeah. Banyak pandangan tu. Pandangan daripada seorang lelaki pun penting ya juga. Itu orang kata mungkin untuk bakal isteri dia. Tapi saya cukup tertarik dengan satu pandangan tadi yang mengatakan bahawa pakaian dalam ini melambangkan kepribadian dan juga maruah mereka. Maruah seorang wanita. Ya betul. Saya sokong, setuju sekali. Baiklah, kita nak tanya kepada Wati. Agaknya Wati, antara koleksi atau pilihan pakaian dalam yang bagaimana menjadi pilihan? Saya suka yang colour yang comel-comel. Dari segi fabric ataupun materialnya pun macam mana? Yang satin, yang cotton. Sebab saya bekerja macam syuting tu kan makan masa yang lama di location. Jadi cotton adalah bagi saya yang selesa. Sebab kalau yang jenis yang, sebab tu saya sanggup berbelanja banyak, sebab yang kualiti yang bagus dia mahal sikit lah. Kalau kita pakai biasa tu kadang-kadang sampai melecet tau. Saya pernah lah juga dulu masa belum berkemampuan pakai yang ala-ala punya harga, sampai melecet-lecet kat tepi ni. Bila kita pakai seharian kan, jadi bahaya juga untuk nanti akan jadi scar, tak cantik dah pula kulit kita. Itu Wati. Kalau macam Nadia sendiri bagaimana? Ada tak sebarang perbezaan bila anda memakai pakaian dalam dari fabric satin ataupun cotton ini? Bagi saya lebih suka macam cotton, because macam kalau kerja sepanjang hari, bila berpeluh memang dia akan menggeser, and lama kelamaan saya rasa tak sesuai lah untuk kulit kita. Dan tapi yang satin memang maybe kalau ada special occasions ke apa, then tapi untuk kegunaan tiap-tiap hari saya rasa yang cotton lebih sesuai. Tapi selepas I became a fan of Zizili and hence the brand ambassador untuk Zizili, saya memang telah memahami kepentingan kita untuk mengukur, tahu ukuran yang tepat untuk memilih coli yang sesuai. Sebab untuk saya pun selama-lama ini kalau you cakap macam mangkuk B and C, itu memang I think most women dengar sampai C, okay, that's it. I'm definitely not bigger than that, right? Tapi sebenarnya when you get the proper measurement and dapat consultation yang baik, especially at Zili, they really bagi consultation yang baik. They know what they're talking about. So I pun got shocked apabila terdengar saya punya size memang bukan B. It's actually about 4 sizes bigger. So selama ini I rasa I thought I've been wearing the right size, but actually rupanya salah. Dan pasti Joanne mungkin ramai nak tahulah sebenarnya bagaimana untuk kita memilih pakaian dalam yang tepat. Biar I tunjuk satu chart ni. Ramai wanita yang memakai mangkuk kecil. Ramai wanita fikir sendiri kecil. That's the biggest problem we have. That's why in the market, most women think that I'm B or C cup. But the reality for Malaysian women, especially Malaysian women, I think most women now is minimally C, D, E cup. Kalau dia pakai salah, the choli actually only sits on the bust. So you actually do not elevate your bust line. So you nampak gempal. You punya this garis bust line bawah sama you punya waistline terlalu dekat. Jadi you look very short. So the art is how to choose the perfect fit bra to make you more confident, more beautiful, is when you actually wear the right bra, it elevates you up and your torso become higher. Nampak lebih tinggi. Lebih ramping juga, nampak kurus sikit. So that here, if you put here, your money and investment in your undergarment goes into savings account. 20% sana, 50% sana. So jadi satu consumer yang bijak. You put your money into fixed deposit and you actually mendapat faedah. So your breast will be perkier and prettier. Hasil yang lebih lama. Yes. Antara cara yang betul untuk memilih pakaian dalam. Tapi soalan saya ini mungkin berbunyi agak nakal sedikit. Tapi ini sebenarnya adalah yang informasi yang perlu kita kongsi bersama. Ada di antara wanita di luar sana yang sukakan pakaian dalam yang agak kinky. Bagaimanakah pandangan Joanne sendiri tentang pakaian dalam yang cantik ni? Adakah sebenarnya selamat dipakai? I fikir as wanita we must be adventurous. We must not be prejudiced. I even as a brand owner myself, Cicely, I don't just own Cicely brand undergarment. Of course, for me maybe about
90% is Sicily, but I do keep 10% for special occasion where kalau pakai Sicily is for me when I wear for 12 hours a day, where I want the keselesaan and I need that kind of support. But if you need a certain undergarment for fun, where you only wear for a few minutes, I think it's good to explore. Yes. Kena berani. Yes. Rina berani ya? Baiklah, kita sedia maklum beberapa jenis pakaian dalam, terutamanya bra, ada sports bra, t-shirt bra, ada push-up bra. Jadi bagi mereka yang mungkin dah sesuai memakai satu jenis bra saja, apa pendapat Joanne? Yang ini mustahak and also bahaya. Kalau if you know of friends, ada perempuan yang hanya suka pakai strapless bra whole day long and 365 days of the year because dia kata dia malas nak actually coordinate baju dalam sama baju luar. So that is the easiest. But it is very dangerous because when you wear a half cup bra, the support is hanya setengah. Half cup not full, so your support is only half. So what is important is when you are wearing office career wear, you wear a very good supportive bra. When you're going to sports, you wear a sports bra. But when you wear a gown, you need to actually show strapless, then you wear a strapless bra. Kena ada pelbagai lah sebenarnya koleksi, bukan kepada tertumpu pada satu koleksi, sebab mungkin kita pun nak tentukan juga dengan kesesuaian tempat kerja kita, dengan mungkin sebarang majlis yang